أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udal au azilla au uzal au adlima au udlam au ajhala au yujhala alai wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim amma ba'd qala al musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin ولك في نحو يا زيد زيد اليعملات فتحهما أو ضم الأول قال الشارح رحمه الله إذا تكرر المنادى المفرد مضافا نحو يا زيد زيد اليعملات جاز لك في الأول وجهاني. Masih lagi dalam bab Al-Munada. Masih lagi dalam tajuk yang berkaitan dengan Al-Munada. Baik, dalam matan ni kata Musannif Rahimahullah, walaka, yang ni harus bagi kamu pada seumpama ya Zaidu, Zaidal Ya'malat, fathuhuma. Yang ni ya Zaida, Zaidal Ya'malat. Fathahkan dal tu, dua-dua tu fathahkan. Au dhammul awal, ataupun dhamkan yang pertama. Ya Zaidu Zaidal Ya'malat. Boleh? Boleh dua. Ini masalah munada tu, munada yang mufrad diulangkan tapi dalam keadaan mudhaf. Ya Zaida Zaidal Ya'malat. Ya Zaidu Zaida Al Ya'malat. Baik. Jadi dekat Zaid yang pertama ni boleh fathah, boleh dhom. Jadi boleh dua. Harus. Adapun yang kedua, yang ni memang kena fathah. Memang difathahkan kedua-duanya. Sama ada ya Zaida Zaidal Ya'malat ataupun ya Zaidu Zaidal Ya'malat. Ya'malat mana apa? Wallahu a'lam. Mana tak tahu. Cuma Rasulullah SAW didapat warik daripada kalam Arab, mereka cakap macam ni, ya Zaidu ataupun ya Zaida, ada dua-dua. Yang lepas tu diulang balik, diulang. Asal ni mudah mufrad. Ya Zaidu kan mufrad alam, mudah mufrad. Kemudian diulang sekali munada mufrad tu, tapi dalam keadaan dia mudhaf. Kan diulang dalam keadaan dia jadi mudhaf. Ya'malat mudhafun ilaih. Yang ni mudhaf, mudhafun ilaih. Ha, jadi bila begini keadaan dia, iaitu munada diulang, munada mufrad diulang tapi dalam keadaan dia mudhaf. Waktu tu di sini ya Zaidu ni boleh dua. Ya Zaidu, ya Zaid, ya Zaida. Ha, kemudian ulama cari i'rab dia. Apakah i'rab kalau kita kata ya Zaidu dan ya Zaida? Qala syarih rahimahullah idza takarrara al-munada al-mufrad mudhafan. Apabila berulang munada mufrad dalam keadaan mudhaf. Dia diulang lepas tu dalam keadaan mudhaf. Nahu ya Zaidu Zaidal Ya'malat. Jazalaka fil awwali wajhan.
harus bagi kamu pada apa ni munada yang pertama tu, ya Zaid tu boleh dua wajah. Ahaduhuma ad-dhammu wasani al-fathu. Yang pertama dhamm dan yang kedua fathah. Jadi nak tengok apa i'rab kalau kita dhammkan dia. Ahaduhuma ad-dhammu. Wa dhalika ad-dhamm ala takdirihi munada mufradan. Jadi kalau dhamm, apa kita nak takdirkan dia? Maknanya i'rab dia. Kita takdirkan apa ni yang pertama tu munada tu, ya Zaidu, Zaidu tu kita takdirkannya sebagai munada munadan mufradan. Kan munada mufrad mabni ala ala ma yufa'u bihi. Kan? Apa ni mufrad alam mabni ala ma yufa'u bihi. Jadi Zaid dia marfu' dengan apa? Marfu' dengan dhammah. Jadi di sini mabni ala dhamm fi mahalli nasbin. Baik. Jadi wadhalika dhalika dhamm ala takdirihi munadan mufradan. Wa yakunu tsani hina idzin, dan adalah yang kedua. Yang kedua Zaid yang kedua tu hina idzin imma munadan saqata minhu harfun nida wa imma atfa bayanin wa imma maf'ulan bitakdiri a'ni. Jadi bila kita takdirkan yang pertama tu, Zaid yang pertama tu munada mufrad. Kita takdirkan yang Zaid yang pertama munada mufrad. Jadi mabni ala dhamm fi mahalli nasbin. Yang kedua munada juga tapi gugur daripadanya huruf huruf nida. Gugur daripadanya huruf nida. Kalau ada ya Zaidu ya Zaida al-ya'malat. Dia faham? Wa imma atfa bayanin ataupun ataf ataf bayan. Kita i'rabkan dia ataf bayan. Ataf bayan jadi waktu ni dia ikut lafaz. Apa ni? Dhom dia ikut bukan atau bayan dia ikut mahal lah. Ya Zaidu kan imma munadan saqata minhu harfun nida wa imma atau bayan ya Zai ya Zaidu Zaidal ya'mula. Kalau ikut lafaz ya Zaidu wa ikut mahal lah. Yatba'uhu ala mahallihi. Sebab tempat Zaid, tempat Zaid tu tempat nasab. Ya Zaidu Zaidal ya'malat. Wa imma maf'ulan. Ataupun kita takdir Zaidal ya'malat tu jadi maf'ul. Maf'ul bagi fi'il yang mahzuf. Takdir dia a'ni. Bitakdiri bitakdiri a'ni. Ataupun boleh juga badal. Ataupun badal. Dalam syarah yang lain disebut ataupun badal. Jadi sama ada munada yang kedua
munadan sakoto minu harfun nida ataupun atoh bayan. Jadi atoh bayan macam semadam lah, kita kata tabek bagi munada yang mabni. Kalau dia tu mudhaf, wajib nah, wajib nasab. Wajib nasab waktu tu ikut mahal. Imma atfa bayan wa imma maf'ulan bitakdiri a'ni ataupun badal. Wasani al-fatahu. Wajah yang kedua, fatah. Fatah zaidu. Ya zaida zaidal ya'malat. Wadhalika ala annal asla. Ya zaidal ya'malati zaidal ya'malati. Wadhalika apa ni kaunusani tu al, apa ni fathan ataupun bil fathi. Kerana bahasanya asal tu ya zaidal ya'malat. Zaidal ya'malat. Ha, kerana dikatakan asalnya ya zaidal ya'malat, zaidal ya'malat. Lepas tu khilaf. Summa khtulifa fihi. Ha, khilaf lah. Lepas tu, lepas tu jadi macam mana? I'rab dia. Qala Sibawai rahimahullah hadhafa al-ya'malat minasani lidalalatil awal alaihi. Jadi dia hazahkan ya'malat daripada yang kedua. Dia hazahkan ya'malat daripada yang kedua kerana lidalalatil awal alaihi. Wa akhama. Akhama dengan mana? Adkhala. Wa adkhala Zaid alal mudaf wal mudaf ilaihi. Kena ilmu nampak. Ya Zaidah. Ya Zaida al-ya'malat. Zaida. Zaida al-ya'malat. Kemudian ya Zaida al-ya'malat, Zaida al-ya'malat. Yang ni mudaf, yang ni mudaf. Kemudian dihazahkan ya'malat yang kedua kerana ada petunjuk. Ya'malat yang pertama. Ya'malat yang pertama menunjuk pada ya'malat yang yang kedua. Lepas tu dia kata apa? Wa akhama zaid. Kemudian dia masukkan wa akhama baina zaid ni, dimasukkan zaid ni antara mudhaf dan mudhaf ilaih. Ini mudhaf, ini mudhafun ilaih. Wa akhama dimasukkan antara mudhaf dan mudhaf ilaih ni, celah-celah ni. Jadilah ya zaida zaidal ya'malat. Asalnya ini siapa punya? Hak pertama. Ya'malat ni hak tamah punya. Cuma ni dia duduk tengah-tengah. Faham? Wa qala sibaghi hadzafal ya'malat ataupun boleh juga hudzifal ya'malat minasani lidalalatil awal alaihi. Wa ukhima pun boleh juga kat sini akhama. Wa ukhima zaid bainal mudhaf wal mudhafi ilaih. Dan dimasukkan zaid di antara mudhaf dan mudhaf ilaih. Jadilah ya zaida zaidal ya'malat. Itu wajah dia. Dia nak takhrijkan apa ni, nak keluarkan wajah apa ni, apa wajah i'rab dia. Wa qala al-mubarrid hudhifa al-ya'malat min al-awwal lidalalati tsani alayhi. Mubarid dia kata dihazah ya'malat yang pertama. Hazah yang ni. Hazah yang pertama. Tadi hazah yang kedua. Di sisi mubarid kata hazah yang pertama ni. Sebab apa? Dah ada petunjuk yang kedua. Jadilah zaida zaidal ya'malat. Jadi di sisi mubarid hak ya'malat ni siapa punya? Zaid yang kedua ni ya.
Faham. Tapi kata dia wa kullun minal qaulain fihi takhrijun ala wajhin dhaif. Dua-dua takhrij apa ni, pengeluaran wajah daripada apa ni mubarik dan si bawah ini, semua kedua-duanya takhrij atas wajah yang dhaif. Amma qaulu si bawah fa fihi al-faslu bainal mutadayyifain. Adapun perkataan si bawah, maka ada padanya menceraikan antara mudhaf dan mudhaf ilaih. Sedangkan kedua-duanya tu kal kalimatil wahidah. Wa huma kal kalimati al wahidah. Tu wajah dia lah. Adapun qaul si bawah, maka ada padanya menceraikan antara dua mudhaf. Dua mudhaf, maknanya satu mudhaf dan satu lagi mudhaf ilaih, antara bainal mutadayyifain. Sedangkan al-mutadayyifain itu kedua-duanya seperti satu kalimah. Wa amma qaulul mubarrid fa fihi al-hadfu min al-awwal lidalalati tsani alaihi wa huwa qalil. Adapun apa ni qaul mubarrid ni, padanya pada perkataan pada qaul dia tu ada hazaf yang pertama kerana petunjuk yang kedua. Dan itu sedikit dalam kalam Arab. Yang banyaknya apa? Yang banyaknya terbalik. Kata mubarid, hazaf yang pertama kerana ada petunjuk daripada yang kedua. Yang banyak, hazaf yang kedua sebab ada petunjuk yang pertama. Itu yang banyak dalam kalam Arab. Wal kasiru aksuhu. Sebab tu kedua-dua ni, wa kullu minal qawlain takhrijun ala wajhin da'if. Itu kita nak tahu wajah dia lah. Kalau baca dom, kalau baca fatah. Nak mudah, nak mudahnya apa? Nak mudahnya dua-dua boleh baca, itu jelah. Zaid ya Zaidu, ya Zaidu Zaidal ya'malat, ya Zaida Zaidal ya'malat. Dua-dua boleh baca. Zaid yang pertama tu boleh baca Zaidu, boleh baca Zaid Zaida. Qala al-musannif rahimahullah faslun wa yajuzu tarkhimul munadal ma'rifah wa huwa hadfu akhirih takhfifan fa dhutta'i mutlaqan kaya talha wa yasuba wa ghayruhu bi syarti dhammihi wa alamiyatihi wa mujawazatihi salatata ahrufin kaya ja'fu ataupun kaya ja'fa wa ada wa tak ada kan tak ada wa ni. Kaya ja'fu ataupun ya ja'fa dhamman wa fathan. Dan nuskah ni ada wa ya ja'fu, lepas tu ada waw. Tu padam lah waw tu. Baik, masuk bab munada tarkhim ataupun al-munada al-murakham. Lepas tu dia kata qala syarih rahimahullah min ahkamil munada at-tarkhim. At-tarkhim lughatan maksud dia at-tashil ataupun apa ni at-talyin, maknanya melembutkan ataupun melunakkan. Sautun rahim yakni suara yang lunak, tapi dalam itu masuk pada lughah. Adapun pada istilah tata bahasa dalam ilmu nahu, bila sebut tarkhim bila sebut tarkhim maksud dia hadaf akhir, hadaf akhir al-munada. Maksud dia hadaf akhir munada. Yani hadfu akhiril munada litakhfif. Istilahan at-tarkhim. Istilahan pada apa ni, pada lughah dengan mana at-talyin ataupun at-tashil. Adapun pada istilah hadfu akhiri al munada litakhfif, kerana nak meringankan sebutan, litakhfif au ataupun litanattuf, untuk
apa ni, berlemah lembut. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panggil Sayyidina Aisyah ya Aisyu. Itu ada tarhim. Jadi kata musannif rahimahullah, faslun wa yajuzu tarkhimul munadal ma'rifah. Harus mentarkhimkan, maknanya menghazafkan akhir munada yang ma'rifah. Jadi satu sini kita dapat nak tarkhim ni apa ni, nak tarkhim yang boleh tarkhim mestilah munada ma'rifah. Mestilah munada ma'rifah. Wahwa hadfu akhirihi takhfifan. Wahwa ni at-tarkhim tu adalah menghadaf akhir munada yang ma'rifah takhfifan, kerana nak meringankan, meringankan sebutan. Fadhutta imutlaqan. Fadhutta ay al-munada al-ma'rifah yang ada huruf ta. Munada ma'rifah yang ada huruf ta, tak marbutah. Mutlaqan maknanya dia tak perlu syarat. Kaya Talha ataupun kaya Talhu wa ya Suba wa ya Subu. Wa ghairuhu ay wa ghairu dhittai. Wa ghairuhu tu wa ghairu dhittai. Yani al-munada al-ma'rifah ghairu yang tidak ada, yang tak ada tak. Yang tak ada tak marbutah. Yang tak ada datang marbutah ada tiga, ada tiga syarat. Okey. Al-munada al-ma'rifah kedua. Semada makhtum bita marbutah ataupun ghair ghair makhtum bita al marbutah. Sama ada dia berakhir dengan tak marbutah ataupun tidak berakhir dengan tak marbutah. Baik, semua ni difaham daripada kalam matan. Kita tengok matan lah. Faslun wa yajuzu tarkhimul munada al-ma'rifah. Harus tarkhimkan munada ma'rifah. Lepas tu dia terangkan apa itu tarkhim. Wa huwa hadfu akhirihi takhfifan.
fadzut ta. Ini munada ma'rifah yang ada tak marbutah mutlaqan. Ini tanpa syarat. Kaya Talha wa ya Suba wa ghairuhu. Yani wa ghairu ta. Munada al-ma'rifah ya ghairu ta'il marbutah. Yani tiada tak marbutah. Bi syarti dhammihi wa alamiyatihi wa mujawazatihi salasata ahrufin. Kaya Ja'fa dhamman wa fathan. Okey, tengok dalam kitab dulu. Qala syarih rahimahullah min ahkamil munada at-tarkhim. Sebahagian daripada ahkam munada adalah at-tarkhim. Wahwa at-tarkhim tu hazfu akhirhi takhfifan. Tarkhim itu adalah menghadzahkan akhir munada kerana nak meringankan. Wahya tasmiyatun qadimah. Wahya tasmiyah tarkhim ni merupakan tasmiyah qadimah. Waruya annahu qila li ibn Abbas radhiyallahu anhu radhiyallahu anhuma inna ibn Mas'udin radhiyallahu anhu qara'a wa nadau ya mali. Asal dia apa? Ya maliku. Faqala ibn Abbas radhiyallahu anhuma ma kana ashghala ahlan nari anit tarkhim. Dia kata, apakah yang menyebabkan makana asyghala ahlan nar anit tarkhim? Apa dia yang menyebabkan ahli neraka tu daripada tarkhim? Dia nak bagi tahu apa daripada riwayat, apa yang diriwayatkan ni. Nak bagi tahu tasmiyah ni tasmiyah qadimah. Faham? Ibnu Abbas sebut. Faham tak? Sahih tak sahih, wallahu alam, dah sebut ruwiya, diriwayatkan. Annahu qila, tu kena check balik lah. Wa ruwiya annahu qila li ibn Abbasin anna ibn Mas'udin. Anna situ kan? Tak tu. Anna ibn Mas'ud. Ha? Kak Inna? Inna ibn Mas'ud. Qila li ibn Abbasin inna ibn Mas'udin. Inna ibn Mas'udin qara'a wa nadau ya mali. Jadi dia kata ma kana ashghala ahlan nar anit tarkhim. Nak ke tarkhim itulah nak bagi tahu tasmiyah ni tasmiyah qadimah. Ambil daripada apa yang diriwayatkan, diriwayatkan ni, iaitu dikatakan pada Ibn Abbas, Ibn Mas'ud baca macam tu. Wa nadau ya mali. Faqala ma kana ashghala ahlan nar anit tarkhim. Apakah yang menyebabkan ahli neraka daripada tarkhim? Dzakarahu Zamakhsyari wa ghairuhu wa an ba'dihim anna alladhi hassana at-tarkhima huna anna fihi al-isharata ila annahum yaqtati'una ba'da al-ismi lidha'fihim an itmamihi. Lepas tu Zamakhsyari dan selain daripada Zamakhsyari dan daripada sebahagian ulama, mereka macam cari kenapa tarkhim, apa ni tarkhim ahli nar ni, apa yang menyebabkan depa tarkhim lah, eloknya mereka tarkhim ni. Jadi annalladhi hassana at-tarkhim huna annalladhi hassana at-tarkhim huna anna fihi fit pada tarkhim ni al-isharata, ada isyarat ila annahum, maksudnya mereka ahli neraka, mereka memutuskan sebahagian yaqtati'una bahasa bahagian isim kerana lemahnya mereka daripada menyempurnakan. Lemahnya mereka daripada menyempurnakan. Sebab mereka kan kena azab tapi tak mati. Ahli neraka kena azab tapi tak mati. Jadi lemah daripada nak menyempurnakan.
Wana apa sebut pun wana adau ya mali. Sebab dalam ayat tu kan dia suruh apa ni wana adau ya maliku ya maliku ya malik apa ayat dia? Iqdi alaina rabbukan lepas tu kan. Maknanya wahai apa ayat dia? Ayat selepas dia. Ya maliku liyaqdiyan ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Wahai apa ni kata Malik apa ni hendaklah apa ni Tuhan kamu mematikan kami. Qada yaqdi ala mana matikan. Saqdi alaiku aku akan bunuh kamu. Jadi sebab dia terseksa, maknanya diseksa tapi tak dia kena azab tapi tak mati. Itu penyeksaan lah. Orang nak azab orang dia buat macam tu lah. Buat macam-macam kat orang, dia sakit kat orang tapi orang tu tak mati. Jadi orang tu akan terseksa. Jadi kalau mati settle terus. Tapi ni tak mati lepas tu dia buat benda macam-macam. Jadi dia terseksa dengan apa yang dibuat tu. Jadi suruh matikan. Matikan dia. Wa syartuhu wa syartu tarkhim an yakuna lismu ma'rifatan. Itu dapat daripada awal itulah wa yajuzu tarkhimul munada al ma'rifah. Kemudian summa in kana al munada tu makhtuman bitai di akhiri dengan ta marbutah lam yushtarat fihi amaliyatun wala ziyadatun ala al salasah. Tak disyaratkan pada dia alamiah, tak disyaratkan juga lebih daripada 3 huruf. Dia tak disyaratkan syarat-syarat yang ada dekat sana tu. Dekat munada yang tidak berakhir dengan tak mabutah. Fatakulu fi subatin. Apa maksud subah? Wahiyal jamaah. Maknanya jamaah. Ya subah. Maknanya dia maksud jamaah tertentulah. Sebab syarat dia makrifah. Ya pada ya subatu. Jadi ya subah. Ataupun ya subu. Kama takulu fi Aisyah. Ya Aisyu. Ya Aisyah, ya Aisyah tu jadi ya Aisyu, ya Aisyah. Boleh dua. Nanti kita tengoklah ada dua lughah, ada lughah disebut tak? Lughah man yantazir, lughah man la yantazir. Ada lughah tu man yantazir, ada lughah tu man la yantazir. Ya Aisyu lughah man la yantazir. Ya Aisyah lughah man yantazir. Wa illam yakun makhtuman bitai, dan jika tiadalah al munada tu diakhiri dengan tak marbutah, falahu salasatu syurut, maka baginya 3 syarat. Ahaduha an yakuna mabniyan ala dhamm. Itu tak tulis. Kaunuhu mabniyan ala dham. Tambah. An yakuna mabniyan ala dham. Munada tu dibina atas dham. Wasani an yakuna alaman. Munada tu alam. Wasalis an yakuna mutajawizan salah satu ahruf. Yang ketiga, munada tersebut, dia lebih daripada 3 huruf. Dia melampaui 3 huruf. Kalau 3 huruf, tak boleh. Contohnya, Bakrun. Ya Bakru. Boleh tak nak hazah huruf akhir? Mabni ala dham tak? Mabni ala dham. Lepas tu, wasalah sama alam tak? Alam juga. Tapi, tak cukup syarat yang ketiga. Sebab dia hanya ada 3 huruf. Dia syarat dia mesti lebih 3 huruf. Wadhalika nahu Haris wa Ja'far. Haris wa Ja'far. Takulu ya Hari wa ya Ja'far. Ya Hari wa ya Ja'far.
wala yajuzu fi nahwi ya Haris jadi ya Hari, ya Ja'far jadi ya Ja'fa. Cukup syarat tak? Haris alam. Lepas tu mabni ala dhom, ya Harisu, ya Ja'faru. Lepas tu lebih daripada tiga, lebih daripada tiga huruf. Jadi cukup syarat. Wala yajuzu fi nahwi fi nahwi Abdullah, sebab dia bukan mabni ala dhom, dia mansub, dia mudhaf. Ya Abdullah, ya Syabakornah, ya Syabakornaha. Ni alam ni alam murakkab. Alam murakkab isnadi. Kan tengah ngaji itu. Alam murakkab isnadi. Fa'il fa'il. Wala yajuzu fi nahwi fi nahwi abd fi nahwi abd fi nahwi Abdullah wa syabaqarnaha an yurakhama an yurakhama li annahuma laysa madmumaini, kerana kedua-duanya bukan matmum, bukan didomkan, bukan matmum sebab dia mansub. Wala fi nahwi insan, wala fi nahwi insanin maqsudan bihi muayyanun. Bukan juga pada seumpama insan yang dimaksudkan, yang dimaksudkan dengan insan tu akan seseorang yang tertentu. Dia sebut insan tapi yang dimaksudkan seseorang yang tertentu. Bila masuk dengan seseorang yang tertentu, makrifah tak? Makrifah lah. Faham? Dia akan mabni ala, mabni ala dham. Lebih tiga huruf tak? Lebih tiga huruf. Tapi tak cukup syarat apa? Dia bukan alam. Faham? Li'annahu laisa alaman. Jadi tak boleh. Walaupun dia makrifah, lepas tu dia lebih tiga huruf, lepas tu mabni ala dham, tapi dia bukan alam. Wala fi nahwi zaid wa amr wa hakam li'annaha sulasiyah. Tak boleh juga pada umpama zaid, pada umpama amr, dan juga pada umpama hakam. Jadi kalimah zaid, ya zaidu, makrifah, makrifah dah. Isim alam, lepas tu apa, mabni ala dham, tapi tak cukup syarat sebab dia tiga huruf. Amar pun sama juga, waw tu bukan waw dia, orang panggil waw siapa? Waw Daud. Panggil waw, waw Daud. Daraba Zaidun Amran. Tahu kan kisah tu kan? Tak dengar kan? Amrun Curi, waw Daud. Sebut Daud je lah. Quran, baca Quran, baca Daud je lah. Daud kan tu. Kan ada ni, dia baca panjang. Saya panjang atau pendek? Saya pendek. Betul? Saya pendek. Macam mana? Tulis pendek, baca panjang. Da, Dawud. Kalau tulis Dawud saja, Coca-Cola lagi hantar. Dawud, Dawud. Wow tulis satu kan, tapi bila kita baca, baca dua kan. Lepas tu mana wow satu lagi? Habis tak Amar ni yang curi. Lepas tu Zaid pukul Amar. Misalkan Daraba Zaidun Amran. Saya tak ingat kisah tu. Anaknya ada, anak aja, raja.
dia tanya ahli nahu lah, dia tanya ahli nahu. Tak silap dalam syarah Yaqut Nafi tu ada sebut. Tak ingat bab mana. Ingat-ingat lupa lah kisah dia. Dia tanya, dia anak raja kot. Dia mengaji nahu. Lepas tu kan misal kan selalu daraba Zaidun Amran, daraba Zaidun Amran. Dia kata siapa Zaid pukul Amar? Dia tak perhati. Pakat-pakat tanya ahli nahu semua. Pakat semua tak boleh nak jawab. Sekali dia tanya soal ahli nahu ni, dia terdik sikit. Dia cakap Zaid pukul Amar sebab Amar ni curi waw Daud. Itu dia bagi tahu Daud kan tulis kan waw satu tapi baca panjang. Jadi waw ni mana satu lagi? Dah dekat Amar ni. Waw tu dekat Amar. Jadi sebab itulah Zaidun pukul Amar. Jadi tulis ni empat. Maknanya tiga lah. Amrin. Situ Amrin juga kan? Ada waw. Wahakam. Hakam pun tak boleh juga. Ni nama-nama orang semua ni. Li'annaha al-mazkurat ni sulasiyatun. Semua ni sulasiyah. Yang bertiga, apa, yang ada tiga huruf. Wa ajazal farra'u tarkhima fi hakam wa hasan wa nahwihima minas sulasiyatil muharrakatil wasati kiyasan ala ijra'ihim nahwa saqar mujra zainab fi ijabi man'is sarfi la mujra hindin fi ijazatis sarfi wa adamih wa ijra'ihim jamaza liharakati wasatihi mujra hubara fi ijabi hadfi alifihi fi nasab la mujra hubla fi ijadati hadfi alifihi wa qalbiha wawan wa ijra'ihim wa ala ijra'ihim jamaza liharakati wasatihi mujra hubara fi ijabi hadfi alifi fi nasab la mujra hubla fi ijazati hadfi alifi wa qalbiha wawan. Faham itu syai'an? Okay. Ini dia berkaitan dengan sorof. Dia berkait dengan dengan sorof. Yang tu buatlah kurungan situ dulu, tinggal dulu. Tak payah sebut lagi, kita baca kat bawah dulu. Baik. Tak pun mudah. Ajaz al-farra' at-tarkhim fi hakam wa hasan wa nahwihima minas sulasiyat al-muharrakatil wasat. Cukup sampai situ. Ra'yul farra' boleh. Sebab apa kias? Nak tu kena faham mak tu. Sebab apa boleh? Sebab kias. Masalah yang dia sebut tu lah. Baik. Wa asyartu bi qawli kaya ja'fu wa ya ja'fa dhamman wa fathan ila anna at-tarkhim yajuzu fihi qat'un nazar anil mahdhuf. Kita habis yang ni dulu. Wa asyartu bi qawlika ya ja'fa ataupun ya ja'fu dhamman wa fathan, boleh baca dham boleh baca fathah, boleh dua lah. Ila aku isyaratkan kepada bahasanya tarkhim tu harus padanya qat'un nazar, orang kata memutus tilik. Betul orang dalam kitab-kitab jawi kata putus tilik, hanya tak lihat, putus tilik. Sebab nazar tu tengok ataupun tilik kan. Jadi qat'u kan potong ataupun memutuskan, jadi putus tilik. Harus padanya putus tilik dengan harus padanya tidak melihat anil mahzuf. Maksudnya dia tak lihat daripada mahzuf. Fataja'alul baki isman bi ra'sihi fatadhummuh. Wa yusamma lughata man la yantazir.
wa yajuzu alla taqta'an nazara anhu bal taj apa ni bal taj'alahu muqaddaran fayabqa ma kana ala ma kana alaih wa yusamma lughataman yantazir. Ini ada dua tadi, yang kata lughah man man yantazir, lughah man la yan, lughah man la yantazir. Lughah man la yan yantazir. Kalau ya ja ya ja'fu, ini lughah man la yantazir. Adapun lughah man yantazir ya ja'fa, dia kata harus pada tarkhim. Ini dia isyarat dengan kata dia ya ja'fu. Ya ja'fu ataupun ya ja'fa dhamman wa fathan. Jadi dhamman wa fathan tu ada isyarat tu. Isyarat tarkhim harus tidak melihat kepada ra yang dihazah ni. Tidak melihat, memutus tilik dengan mana tidak melihat kepada ra yang dihazaf ni ataupun melihat kepada ra yang dihazaf. Kalau tidak melihat kepada ra yang dihazaf dinamakan lughah man yantazir. Dia seolah-olah dia jadi ni satu kalimat lah. Faham tak? Yang ni dah tak ada apa dah. Faham tak? Dia jadi satu, sebut dia sebut apa tu? Satu kalimah fataj'alul baki isman bi ra'sihi. Jadi satu isim dah. Yang ni kira jadi satu isim dah. Faham tak? Waktu tu kita datangkan dom. Maknanya kalau ada ra akan jadi ya ja' fa ya ja' faruan. Ha. Jadi kat sini pun jadi ya ja' fu. Seolah-olah jadi satu jadi satu isim. Faham? Sebab ya ja' faru alam. Kalau tak hazaf akan jadi ya ja'faru. Sekarang ni kita dah hazaf. Lepas tu kita jadikan ni satu isim. Tak pandang dah yang ni. Jadi kalau dia apa ni tak hazaf akan jadi ya ja'faru sini. Dan jadi satu isim dia akan jadi sama macam itulah ya ja'fu. Adapun lughah man yantazir dia seolah-olah menunggu ra ni. Ya ja'fa seolah-olah dia tunggu. Lughah man yantazir dinamakan lughah tu lughah man yantazir. Jadi di sini difatahkan. Asal dia itulah ya ja'fa memang apa ni barih atas pun. Faham ke? Dia faham? Haa, pening? Sekali lagi ya. Lughah man la yantazir. Dia tak tengok dah kepada huruf yang dihazafkan. Sebab tarkhim ni hazaf akhir kalimah kan? Nanti kita akan tengok lah masuk nanti matan yang lepas sama ada hazaf tu satu kalimah, satu huruf ataupun hazaf apa ni akhir huruf munada.
sama ada harak hazaf satu huruf ataupun hazaf dua huruf ataupun hazaf kalimah terus. Kita akan bagikan kepada tiga lagi. Satu jam dah. Baik. Jadi sekarang ni kita dalam bab tarkhim lagi. Ya Ja'faru. Jadi bila kita nak tarkhimkan Ya Ja'faru, kita akan buang huruf akhir tu lah. Faham? Ra tu. Jadi bila buang, bila buang dalam membaca Ya Ja', nak baca apa yang berbaki tu, ada dua lurah. Faham? Lepas hazaf kan tu, apa yang berbaki ni nak baca macam mana, ada dua lurah. Ada nama dia lurah ma la, lurah man la yantazir. Kama. Lurah man la yantazir dengan lurah man yantazir. Lurah man la yantazir ni tak mau tunggu dah. Dia tak mau tunggu dah. Dia yang ni dia tak pandang dah. Faham? Dia jadikan ni satu kalimah mustaqillah. Faham? Dan akan diberikan kepada dia sebagaimana kalau kalimah ni tidak dihazafkan. Kalau tak dihazafkan ra, akan baca ya ja faru kan. Ha, jadi sekarang ni dia jadi satu kalimah, seolah-olah satu kalimah. Kalau tak dihazaf jadi ya ja faru. Jadi kat sini pun jadi ya ja'fu. Dia sama. Faham? Adapun lughah man yantazir, dia seolah-olah menunggu yang dihazaf ni. Ya Ja'fa Ru. Dia seolah-olah tunggu apa yang dihazahkan. Jadi dia macam ni ya. Ya Ja'far. Faham? Macam itulah keadaan dia. Kalau ada Ra kan jadi Ya Ja'faru, dia memang bagi hatah tu. Fa tu. Jadi samalah yang lain pun. Kalau kita tengok tadi contoh kat belakang tadi kan, ya har, ya hari. Ya haris. Ya hari su. T. Ya hari su. Lepas tu Nin. Lurah man la yang tazir jadi apa? Ya. Ya. Ha. Haru. Haru tunggu. Aha. Ya haru. Kalau yang ni lurah man yang tazir. Ya. Ya hari. Pagi. Ya su'at sama lah. Ya su'at. Tapi erok berbeza lah. Fatakulu macam sekali lagi, wa asyartu biqaulika ya Ja'fu ataupun ya Ja'fa dhamman wa fathan ila anna tarkhima yajuzu fihi qat'un nazari anil mahdhuf fataj'alul baqi isman bi ra'sihi fatadhummuh. Baik, jadikan baqi itu isman mustaqillan. Fatadhummuh, maka kamu dhammahkannya. Yani fatu'tihi ma yastahiquhu, sekiranya dia tidak dihazahkan. Jadi fatu'tihi ma yastahiquhu law lam yuhdhaf minhu syai'un. Kamu bagi dia apa yang selayaknya dia lah kalau dia tidak dihazahkan. Kalau tak dihazahkan jadi ya Ja'faru. Jadi dah dihazahkan samalah macam keadaan dia tidak dihazahkan, iaitu ya Ja'fu. Lepas tu wa yusamma lughataman la yantazir wa yajuzu an la taqta'an nazara anhu
anil anil mahdhuf. Boleh juga kamu tak putus tilik dengan mana kamu melihat pada yang dihazahkan tu. Bal taja'alahu muqaddaran. Bahkan kamu jadikan itu ditakdirkan. Ditakdirkan, kita takdirkan ada. Fayabqa ma kana ala ma kana alaihi. Maka kekallah apa yang berbaki itu, ala kekallah apa yang ada tu, makana atas keadaan yang ada ke atasnya sebelum tu. Faham? Kekallah apa yang berbaki itu, ya ja'faru. Karena saya ya ja'faru. Lepas tu buang. Buang ra. Jadi yang berbaki itu kekal dalam keadaan apa yang ada sebelum tu. Apa yang ada sebelum tu bari hatah kan? Bari hatah. Jadi ya Ja'far. Ya Ja'far. Ni dah. Ni sikit yang ni. Kita tak apa-apa buat benda ni baru. Ulang-ulang. Okey ya. Ya fayabqa ma kana ala ma kana alaihi wa yusamma lughataman yantaman yantazir fataqulu ala al-lughati tsaniyah, maka kamu kata atas dalam bahasa Arab di atas lughah yang kedua, iaitu lughah man yantazir, ya ja'fa bi baqa'i fathatil fa wa fi malik ya maliku ya mali. Faham? Sebab dia seolah-olah kita takdirkan ada kaf tu. Kita takdirkan ada kaf. Kita tak jadikan dia asma' mustaqillah ataupun isim yang mustaqil. Jadi dia bukan isim yang mustaqil. Jadi lam tu dia akan kekal lah. Keadaan dia apa ni, seperti mana keadaan dia tidak di tidak dihazaf. Bibaqa'i kasratil lam wa hiya qira'atu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Dan dia adalah qira'ah Ibn Mas'ud. Dan wafi mansur mansu man mansu bibaqa'i dhammati sad, dengan kekalkan dhammah sad. Kalau lughah yang pertama pun mansu juga, mansu juga, cuma i'rab dia berbeza. Wa fi hiraql ya hiraql mati. Kalau lughah yang pertama ya hiraku, faham? Yang ni baris apa ni, baris sukun. Sebab dia kekal kan dalam keadaan dia ya hiraql bi baqa'i sukunil qaf. Tapi kalau lughah yang pertama ya hiraku, jadi satu isim. Wa taqulu ala lughatil ula ya ja'fu wa ya malu wa ya wa ya wa ya hiraku bi dhammi a'jazihinna ay bi dhammi akhirihinna, dengan dhamkan akhirnya. Wa hiya qira'atu abisari al-ghanawi wal-ghanawi wa ya mansu wa ya mansu bi jtilabi dhammatin ghairi tilka dhammah allati kana qabla tarkhim. Faham tak? Dhammah tu bukan dhammah yang asal tadi, dhammah lain, dengan mendatangkan dhammah yang bukan dhammah yang asal pada yang ada pada sad tu. Sebab tu kata i'rab dia jadi berbeza. Dengan kita akan nampak beza dia pada i'rab lah, lughah pertama dengan lughah yang kedua. Satu lughah man yantazir, satu lughah man la yantazir. Ya mansu sama dengan lughah pertama lughah kedua dari segi rupa, tapi dari segi i'rab dia tak sama. Ya mansu dengan mendatangkan dhammah yang lain daripada dhammah yang ada sebelum tarkhim. Ya mansur itu dhammah yang asal. Tapi bila dah tarkhimkan, tapi tarkhim mansur ni dengan buang dua huruf. Nanti kita akan tengoklah syarat untuk buang dua huruf selepas ni. Syarat untuk buang dua huruf, dia mestilah lebih daripada, mesti lebih daripada tiga huruf. Kan? Itu ya. Kan dia.
Memang dia kena lebih tiga huruf. Dia kena huruf yang sebelum akhir itu huruf illah, dan sebelum huruf illah tu ada tiga, ada tiga huruf. Jadi man, min, nun, sad. Lepas tu waw huruf illah, ra. Jadi sebelum huruf akhir huruf waw. Sebelum huruf waw ada tiga huruf. Cukup syarat. Jadi man, su. Buang dua huruf. Boleh ya? Boleh minum lagi tak? Apa boleh? 2, 3, 4. Boleh tahammul lagi. Kemudian padang wa yuhdhafu qala musannif rahimahullah wa yuhdhafu min nahwi Salman wa Mansur wa Miskin harfan wa min nahwi Ma'di Karib al kalimatu tsaniyah, dan dihazahkan daripada umpama Salman, perkataan Salman, Mansur, Miskin, dua huruf. Dan dihazahkan daripada umpama perkataan Ma'di Karib, dua kalimah yang kedua. Qala syarih rahimahullah al-mahzum litarkhim ala salasati aqsam, yang dihazahkan daripada tarkhim atas tiga bahagian. Ahaduha an yakuna harfan wahidan wa huwa al-ghalib kama masalna. Yang pertama, an yakuna al-mahzuf tu harfan wahidan. Yang ini yang dihazahkan tu satu huruf, dan itulah yang ghalib. Kebanyakannya hazah satu huruf, seperti mana kami buat misal. Seperti mana kami buat misal. Dia akan jadi macam tadilah, sama ada data ataupun tidak ada. Tidak ada data, tidak ada data ada tiga syarat. Jadi at-tarkhim ada tiga, bihadfi harfin wahidin, lepas tu bihadfi harfaini, dan biharfi, bihadfi kalimah. Baik. Hadza huwa al-ghalib. Inilah yang ghalib. Lepas tu ada yang macam tadi lah. Tunggu nak tengok. Ada ta, tak ada syarat. Tak ada ta, tiga syarat. Kemudian pada munada makrifah. Latin sakinin zaidin masbukin bisala sati ahrufin au aksar yakunu fil murakkab
al mazji. Baik, tapi yang ni dulu lah, bihazfi kalimah. Hazaf tarkhim munada ma'rifah sama ada hazaf satu huruf. Tarkhim ni kan hazaf, hazaf akhir munada, sama ada hazaf akhir huruf satu huruf ataupun hazaf dua huruf dengan alu ataupun hazaf kalimat terus. Baik, yang pertama tu itulah yang ghalib. Yang banyaknya itulah hazaf satu satu huruf. Terkadang dihazaf kalimah terus. Ini pada murakat mazji. Contohnya kalimah ya ma'di karib. Hazaf terus. Karib. Ya hadara maut. Ya hadaru. Faham? Tapi ni semua alam ni nama orang. Okey. Dia makrifah kan? Ma'di. Ma'di kat nama orang tadi. Okey. Okey. Ni settle lah. Mudah ni. Lepas tu dengan hazah dua huruf. Ini ada syarat. Ada tiga syarat. Jadi tarkhib dengan hazah dua huruf ni adalah pada munada makrifah yang pada akhir munada tu, pada akhir munada makrifah tu huruf illah. Yang pertama huruf illah sakin zaid masbuk bisalasati ahrufin au aksar. Okay. Ada empat syarat. Faham? Akhir munada tu adalah huruf al, bukan sah al-ma'rifah alladhi fi akhirihi, bukan ni fi qabla akhirihi. Qabla akhirihi tertinggal. Alladhi yakunu fi ma qabla akhirihi. Qabla akhirihi harfu illah. Jadi tarkhim dengan hazah dua huruf ada pada munada ma'rifah yang sebelum akhir dia. Ini yang sebelum akhir dia yang apa ni, yang huruf sebelum akhir dia tu huruf illah. Alladhi qabla akhirihi, qabla akhiri sebelum akhir munada tu huruf illah, yang huruf illah tu tidak berbaris dan huruf illah tu merupakan zaid dan didahului sebelumnya, sebelum huruf illah tu didahului oleh tiga huruf ataupun lebih. Contoh kalimah mansur, kalimah miskin, kalimah Salman. Okay, perhatikan huruf sebelum akhir. Waw, ya, alif. Dan kesemuanya tidak berbaris. Dan dia merupakan harfun zaid. Dan sebelum ni ada tiga huruf. Syaratnya sebelum ada tiga huruf ataupun lebih. Sad, nun, mim. Kaf, sin, mim. Mim, lam, sin. Sebelum ni ada tiga, ada tiga huruf. Waktu ni hazah dua, dua huruf. Jadi ya man, ya mansu, ya ya miski ataupun ya misku, ya ya sal, ya salma, ya salmu. Ya Marwan, ya Maru.
Au ya Marwa. Fahimtum? Okay, itu saja syarah. Al-mahzuf li tarkhim ala salasati aqsam, yang dihazafkan kerana tarkhim di atas tiga bahagian. Ahaduha an yakuna harfan wahidan wa huwa al-ghalib kama masalna, wasani an yakuna harfaini, an yakuna al-mahzuf harfain. Maksudnya yang dihazafkan itu dua huruf. Wa dhalika kaunul mahzuf harfain itu fima ijtama'at fihi arba'atu arba'un syurutin, pada kita kata pada munada, pada barang ini pada munada yang terkumpul padanya empat syarat. Ahaduha, satu daripada empat, an yakuna ma qablal harfil akhir zaidan. Ambil syarat ni tak apa, tak ada masalah pun, tulis satu. Yang pertama, kaunu ma qabla harfil akhir, kaunu ma qabla harfil akhir zaidan. Yang pertama, keadaan huruf sebelum huruf akhir. Keadaan huruf sebelum huruf akhir, ataupun kita kata huruf sebelum akhir adalah huruf zaid. Wasani an yakuna mu'talan. Domer tu ma qabla harfil akhir tu. Domer tu kembali situ. Yang ni an yakuna ma qabla harfil akhir mu'talan. Yani huruf sebelum huruf akhir itu huruf mu'tal, huruf illah. Al-thalisu, yang ketiga, an yakuna sakinan, huruf sebelum huruf akhir itu tidak berbaris. Warrabi'u an yakuna qablahu, an yakuna qablahu, an yakuna qabla ma qabla al-harfil akhir, adalah sebelum huruf akhir itu salah satu ahrufin. Tu apa ni, isim yakun. Yakun qablahu salah satu ahrufin fama fauqaha. Jadi huruf sebelum huruf akhir tu tiga huruf ataupun lebih daripada tiga huruf. Jadi empat syarat. Wadhalika ay wadhalika, yani majtama'at fihi arba'u syurut tu, yani apa yang terkumpul pada syurut tu, nahwu Salman wa Mansur wa Miskin alaman, ni semua alam kan. Syaratkan alam tadi, Salman alam, Mansur Salman, Miskin alam. Mana nama orang ni? Takulu ya Salmu wa ya Mansu wa ya Misku. Boleh tak ya Salma, ya Mansu, ya Mansu satu jelah. Ya Mansu satu ya. Ya Misku, ya Miska. Atas dua lughah tadi, sama ada lughah man yantazir atau lughah man la yantazir. Kalau ya Salmu lughah apa? Ha? Surah lughah man la yantazir. Al-lughah man yantazir, ya Salma. Wa ya Mansu wa ya Misku. Misku lughah man la yantazir. Dia jadi ikut satu isim dah, isim mustaqil. Ya Salma, ya Miska, itu lughah man yantazir. Jadi dia kekal dalam keadaan dia. Ha? Ya Miski, afwan. Ya Miski, bukan ya Miska. Ha, ya Miski. Sebab dia miskin. Dia ke bayi bawah. Wa qala sya'iru ya marwu. Maksudnya ya Marwan. Ya marwu inna matiyati mahbusatun tarjul hiba'a wa rabbuha lam yai'asi. Yuridu ya marwanu. Wa qala al-akhar kifi fanzuri ya asmu. Ini ya asma. Ya asmu.
Hal ta'rifinahu yuridu ya asma'u. Ya asmu ataupun ya asma. Kemudian wa yajibu liktisar ala hadfir half ala hadfil harfil akhir fi nahwi mukhtarin alaman. Dan wajib berpada atas hazaf huruf akhir pada umpama mukhtar. Mukhtar nama orang. Alam. Nama khusus bagi nama bagi seseorang. Sebab apa? Li annal mu'talla asliyun. Sebab huruf illah tu huruf asli, bukan huruf, bukan zaid. Syarat dia zaid. Ada tanda soal ke sepas ni? Asliyun. Tak ada lah. Ni silap kot. Ada tanda soal? Yang nusrah ni ada tanda soal. Nusrah biru. Ada tanda soal? Tak ada lah. Ada tanda soal? Asliyun. Selepas asliyun. Tak ada kan? Li'annal mu'talla asliyun. Li'annal asla mukhtayarun. Ha, mukhtarun ni isim fa'il isim maf'ul sama. Tapi kalau kita kembalikan kepada asal, dia tak sama. Mukhtayirun, mukhtayarun. Faham? Sebab tu dia sebut li'annal asla mukhtayarun, mukhtayirun. Atas wazan mufta'ilun, mufta'alun. Miron. Sbir. Di annal asla mukhtayarun au mukhtayirun fa ubdilatil ya'u alifan. Maka ditukar, maka ditukarkan ya kat mukhtayirun atau mukhtayarun tu, dua-dua tu lah ditukarkan jadi alif. Jadilah mukhtar. Jadi nak tahu mukhtar isim fa'il ataupun isim maf'ul, tengok siak lah, siakul kalam. Kemudian wa anil akhfash ijazatu hadfiha tashbihan laha bizzaidah kama shabbahu alfa murama fi nasab bi alfi hubara fahadhafuha. Ataupun tinggal dulu. Ataupun tinggal. Tinggal dulu. Buatlah wa anil akhfash ijazatu hadfiha tashbihan laha bizzaidah kama syabahu alfa murama fi nasab bi alfi hubara fahadhafuha. Tutup kaus. Wa anil akhfash buat tanda itu. Tu tiga fahadhafuha tu. Baik. Wa yajibu al-iktisar ala hadfil harfil akhir fi nahwi mukhtar wa fi nahwi dulamis. Sambung situ atau sana. Wa yajibu al-iktisar ala hadfil harfil akhir fi nahwi mukhtar wa fi nahwi dulamis alaman. Mau faham? Dan wajib berpada atas hazaf huruf akhir pada umpama dulamis. Dulamis alam, nama, nama orang. Li'anna al-mim wa in kanat zaidatan. Dia lima huruf kan tu kan? Lima huruf. Situ. Dia kata mim. Walaupun dia kata za'idah. Li'annal mi wa'in kanat za'idatan. Bidalili kaulihim dir'un dulamisun. Wa dir'un dilas, dilasun. Walakina harfun sahih. Dia syarat dia kena huruf in. Huruf in lah. Jadi tak boleh lah. Kena dulas. Dulas lah saja. Ataupun dilas la mu'talun mim walaupun za'idah dalil dia perkataan Arab dir'un dulamisun wa dir'un dilasun tetapi lakinnaha mim tu harfun sahih la mu'talun bukan huruf illah wa fi nahwi sa'id ni sama agak tadi ataf tadi atas pada fi nahwi tadi. Wa yajibu al-iktisar ala hadfi harfil akhir fi nahwi sa'id wa imad wa thamud li'anna al-harfal mu'tal lam yusbak bi salasati ahruf. Sebab huruf illah tu ya, alif dan juga waw
sebelum dia tidak didahului tiga huruf, tapi hanya dua, hanya dua huruf. Sa'id ada sin dengan ain. Imad ada ain dengan mim. Samud ada sa dengan mim. Nah, jadi buang satu je lah. Ya Samu, Ya Samu, Ya Sa'i, Ya Ami, Tarkhim Amir, Ya Amiru, Ya Ami. Tak siapa. Ha? Wa anil farra ijazatu hazfihinna. Dan daripada farra dihazah, dia mengharuskan hazafnya. Hazaf, hazafnya. Haruskan hazaf, hazaf yang tersebut ni, hazaf dua, hazaf, hazaf waw sekali, hazaf huruf illah. Jadi ya sa'i wa ya ima, ya samu. Wa anshada sibawai rahimahullah tanakkarti minna ba'da ma'rifatin lami. Nama orang tu, nama orang perempuan, asalnya Lamis. Ayya Lamis, ya Lamisu, fahadhafu sina faqat. Lepas hazaf sinnya, maknanya tak boleh nak hazaf dua lah, faham? Tapi farra' dia ijaz, dia haruskan hazaf. Kemudian wa fi nahwi habayyakhin wa qanawwarin. Ini dua atas sana lagi. Ah, ada atas kat depan lagi. Wa yajibu liktisar ala hadfir halfir akhir fi nahwi habayyakhin wa qanawwarin li anna harfal, li anna harfal illati muharrakun. Sebab apa? Sebab huruf illah berbaris. Dia syarat dia huruf illah ma mati. Wasalisu. Wasalisu apa tu? Walkismu salis. Walkismu salis, dia kata tarkhim ni bagi tiga kan. Satu hazaf satu huruf, hazaf dua huruf, hazaf kalimah ni yang ketiga. Wasalisu an yakunal mahzufu kalimatan biraksiha. Yang ketiga bahasanya yang adalah yang dihazahkan tu adalah satu kalimat. Satu kalimat tarkih. Wa zalika fil murakkabi tarkib al masji. Dan yang demikian tu kaunul mahdhu kalimatan bi ra'siha tu fit murakkab pada apa ni? Isim murakkab sebagai tarkib masji. Nahu ma'di karib wa hadra maut. Taqulu ya hadru. Ya hadru ataupun ya ma'di. Karib tu buang. Wallahu a'lam. Lepas tu bab istighasah. Tinggal lagi dua, bab istighasah, bab nudbah. Yang berkait dengan munada lagi. Berapa dah? Sejam lebih, sejam setengah. Bismillah. Pok jangan kenyang lah. Tak boleh masuk lah. Subhanakallah bihamdi syadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa aminu salihat wa tawasaw bilhaqi wa tawasaw bisabr.